Dalam perkembangan sama, pasangan bergu lelaki senior Teo Yi dan Ong Yu Sin juga mara ke pusingan kedua selepas menang ke atas pasangan India dalam rubber set 21-14, 16-21 dan 21-19 malam. Kemenangan sukar itu ternyata menghadirkan keceriaan kepada skuad negara apabila berjaya menundukkan Satwi Sairaj Kiti Karul Chirag Shetty dalam tiga set perlawanan yang berlangsung selama 52 minit. Ini merupakan kejohanan pertama Yi dan Yu Sin setelah bergerak secara sendiri mulai musim ini selepas digugurkan dari kem kebangsaan Jumaat lalu. Memang tak senang lah sebab opponent pun memang kuat, memang rankingnya tinggi. Ya. Memang kalau rubber set pun tak mengejutkan.